Budak-budak cyber ni memang apa? Cetek akal. Mak ayam tambah telur mata. Lepas tu tak nak sambal. Tukar tempoyak. Obek tak ada obek ni. Mana semua orang? Ish, oh ni. Tada! Get into the character. Ini kawasan gue. Dia kacau kau, dia kacau kita semua. Macam mana nak lindung cyberaya kalau masing-masing perangai macam something? Kena bagi ni. Sampai bila nak biar diorang besar kali? Cuma datang untuk mencari maut. Macam tu tak nak. Aku tak ada masa untuk benda ni. Kalau dia marah macam Niki, tunggu. Kenapa semangat sangat untuk jalan suasi? Banyak benda aku tahu. Siapa suruh kamu datang lambat? Okey Ali, sikit lagi. Jalankan protokol kegas. Bukan putra sepatutnya berlindung di lokasi masyarakat. Maaf, aku tak sangka. Apa kau cakap ni? Tengah kanan ni. Kita kena buat lagi baik.